Polis Kangar sedang memburu seorang lelaki warga asing berusia 35 tahun yang dikenali sebagai Akbar selepas dipercayai menjadi dalang utama dalam kejadian mencuri wang zakat untuk sumbangan kepada asnaf berjumlah RM22,000 Rabu lalu. Ia selepas penahanan empat lelaki warga asing berusia 37 hingga 50 tahun yang dilakukan pada 5.20 petang Khamis lalu di sebuah kedai makan di kawasan Prai, Pulau Pinang. Ketua Polis Daerah Kangar, Assistant Commissioner Yu Sharifuddin Muhammad Yusof berkata, empat suspek yang ditahan itu mengaku memecahkan cermin kenderaan mangsa yang juga seorang imam masjid berusia 51 tahun menggunakan sebatang besi berukuran 11 cm. Suspek juga memberitahu polis bahawa mereka telah mengekori mangsa dari sebuah bank di Kangar. Jadi MO penjenayah ini dia dah buat pemantauan di bank. Dia pantau, dia tengok mana-mana individu yang mengeluarkan wang yang banyak. So dia akan ikut. Apabila mangsa ni dia parking kereta di tepi jalan dan dia keluar tinggalkan kereta bersama duit dalam kereta dan dia pergi urusan beli barang, di situlah penjenayah itu ambil kesempatan. Empat suspek itu ditahan bersama wang tunai berjumlah RM3,466 bersama kelengkapan pakaian raya yang dibeli menggunakan wang curi serta sebuah kenderaan Proton Wira. Siasatan polis mendapati keempat-empat suspek terbabit menggunakan pas lawatan sosial untuk masuk ke Malaysia melalui selatan tanah air 2 minggu lalu. Orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai dalang utama berhubung kes ini diminta tampil membantu siasatan dengan menghubungi pihak polis.